Oke, okay, assalamualaikum. Terus sambung lagi sesi sembang saham kita pula kali ini. Hari itu saya dah ceritakan bagaimana untuk buka akaun CDS. Lepas tu saya dah ceritakan bagaimana untuk beli IPO melalui Borang Biru. Jadi hari ini saya akan ceritakan tentang IPO awam lah. IPO ni ialah, kalau dah berusaha, IPO ni bukan IPO kan. Ada orang panggil IPO, sebenarnya IPO. Initial Public Offer. So dalam bahasa Melayu dia, dia adalah saham terbitan awam. Jadi bagaimana kita nak beli saham terbitan awam ni? Tuan-tuan, sebenarnya saham terbitan awam ni kita boleh beli dekat 4 atau 5 tempat lah. Satu melalui platform. Platform ni untuk bagi tangan dan dan director syarikat. Kemudian kedua melalui blue form. Selalunya untuk macam dan escrow tu hari tu dibagi untuk dilanggan oleh subscriber dan vendor-vendor yang telah menjayakan escrow lah, syarikat tersebut. So nombor tiganya ialah kita boleh mendapatkan IPO di MITI. Tapi MITI ni hanya untuk Bumi Putera lah. Keempat, kita juga boleh mendapatkan IPO melalui green form ataupun melalui institution lah. Tapi institution ni kalau nak beli dia dalam block of RM252,000 eh. So akhir sekali kita boleh dapatkan IPO daripada IPO awam. So hari ni saya nak cerita tentang IPO awam. IPO awam ni kita boleh beli dengan tiga cara. Satu, kita boleh beli dengan borang sama macam Borang Biru yang saya tunjuk itu. Kita isi borang tu, sediakan IC, letak stamp 8 musim. Lepas tu masukkan bank draft dengan IC tersebut dalam borang A dan borang B dan hantar kepada MIH atau MIDM lah. So nombor 2 nya kita juga boleh membeli melalui ATM. Dekat ATM tu kadang-kadang bila kita masuk dekat apa dalam ATM, kita key in, kita nampak kita boleh beli saham lah. And, macam saham yang baru lepas ni Astro lah. Dan tutup pada 1 Oktober baru lalu. Okay. Salah satu cara yang ketiga iaitu kita membeli saham tersebut melalui online banking. Online banking pun boleh. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada Maybank to You kan, ada Maybank to You atau ada CIMB Clicks, RSB, Mbank, semua boleh gunakan perkhidmatan online diorang untuk mendapatkan, untuk apply lah saham IPO ni. Jadi tapi lah, saya dekat Kenanga tak ada lah, sebab kita tak ada perkhidmatan online untuk beli IPO beli online dekat Kenanga kan. Kalau datang Kenanga, kalau buka akaun saya tu kena isi borang lah untuk dapatkan IPO. Jadi hari ni saya nak ajarkan macam mana nak isi nak dapatkan ataupun nak memohon saham ni melalui Maybank to You kan. So kalau tuan-tuan dan puan-puan log in to Maybank to You, masuklah Maybank to You kan, tuan-tuan akan dekat dalam atas tu ada paparan investment. Tuan-tuan tekan investment kan, betul ada ada jumpa satu satu button yang tulis kat tu ada e-share. Bila tekan e-share akan nampak lah list saham-saham yang ada untuk dibeli. Lepas e-share tu bila kita tekan, kita akan nampak dia punya macam prospectus lah, dia punya terms and condition. Lepas kita tekan terms and condition tu, agree dengan terms and condition tu, lepas tu kita kena ni lah, kena masukkan form application tu. Dekat situ kena masukkan bangsa, jumlah saham yang ingin kita pohon dengan nombor akaun CDS lah. Jadi kalau kita beli kat Maybank sekalipun, kita boleh gunakan CDS kat mana-mana lah. Maknanya kalau tuan-tuan dan puan-puan merupakan pelanggan FY, perbankan saya, bolehlah guna nombor akaun CDS yang daripada Kenanga untuk apply saham IPO melalui online banking Maybank ni, Maybank to You. Okay. Lepas tu masukkanlah dan masukkan nombor akaun CDS tadi. Lepas tu apa yang tuan-tuan perlu buat lah untuk apply lah, berapa banyak yang nak lah. Dia dalam multiple of 100 unit. Dulu 1000 unit, sekarang satu lot 100 unit. Tapi saya tak sarankan lah beli 100 unit saja, sebab tak pula modal nanti. Sebab bila kita nak jual nanti masalah, sebab nanti boleh campur dengan brokerage, harga tu kena jauh pula, payah kita. Tapi tak apalah, minimum pun belilah 10 lot ataupun 1000 unit beli 1000 unit minimum lah. Okay, lepas dah cukup semua tu, kita submit lah. Tekan submit dan
Akhir sekali kita print kita punya receipt untuk rujukanlah. Okey. Dalam hal ni, duit anda kan akan terus dikredit didebitkan oleh pihak bank. Katalah anda beli saldo sedikit, kalau beli RM10,000 maknanya RM10,000. RM10,000 tu mesti ada dalam akaun tu dan dia akan ambil terus. Dia akan debit terus. Jadi saranan saya, kan, kalau nak beli katalah saham Astro tutup 1 bulan Oktober kan. So saya sarankan tuan-tuan dan puan, apa buat tau? Pergi beli ataupun pohon pada hari tersebut lah, pada 1 bulan Oktober tu. Supaya duit tuan-tuan dan puan tak ada sangkut lama sangat. Sebab 1 bulan Oktober duit tu masuk di debit kan. Lepas tu 4 bulan Oktober balloting diundi. Lepas tu dalam 2-3 hari lepas tu, tak boleh lewat pun seminggu, tuan-tuan dan puan-puan akan dapat duit tuan-tuan dan puan-puan balik. Jadi duit tu tidaklah duduk dalam bank terlalu lama. Sebelum kalau dapat, tuan-tuan dan puan-puan akan dapat notification dihantar ke rumah seperti mana yang alamat yang ada dekat maybank tu. Kalau tak dapat, duit tu akan dikreditkan kembali ke dalam akaun tuan-tuan, akan dikreditkan kembali dalam akaun tuan-tuan dan puan-puan. Alright. So selalunya lebih masa lebih kurang 2 minggu selepas tu saham tu akan dikreditkan dalam akaun CDS tuan-tuan dan puan-puan. Dan selalunya dalam hal ni tanyalah advisor tahu apa saham tu dah ada kat dalam tu atau tidak. Kan? Okey. Lepas tu jalan 2-3 hari tu bolehlah jual saham tu. Kalau nak simpan pun simpan lah. Tapi tu terang saya cakap kalau nak simpan lama-lama tu kalau kira in terms of ROI selalunya tak bagus pun. Sebaiknya pada saya lah minggu pertama dapat saham tu jual je lah. Analogi dia macam kita dapat saham daripada kita dapat beli barang daripada gudang dan jual kepada orang awam. Jadi kita dapat margin kat situ lah. ROI tu pun better. Seperkara lagi yang saya nak terangkan tentang IPO awam ni, dia ada bracket lah. So bracket dia 1 hingga 10 kan. Jadi 1 hingga 10,900 kan. So 11,000 hingga 19,900, 20,000 hingga 50,000 dan seterusnya. Jadi saya sarankan kalau nak beli kan, beli kalau dapat ada duit, belilah 11 lot ataupun belilah 11,000 unit atau belilah 20,000 unit. Sebab kita punya peluang tu lebih tinggi lah dekat situ. Alright. So kalau apa-apa tak faham, bolehlah baca dalam blog saya www.faizalyusof.net. Ataupun saya ada menjalankan seminar saham dari masa ke masa. Tuan-tuan dan puan-puan boleh melayari www.seminarsaham.com.my. Jadi kat situ boleh tengoklah bila seminar-seminar saya akan dijalankan untuk tujuan mengetahui tentang IPO-IPO ataupun IPO-MT ataupun pelaburan saham dalam usaha saham. Alright. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum.